Jangan oi-oi lah. Terkejut tu tak? Nak apa ni? Eh, awak tak jawab lagi soalan saya semalam. Saya nak pergi anak kami awak ni. Boleh ke tak? Tak payah merepek lah. Tempat tu tak sesuai dengan awak. Tempat tu busuk, tak selesa, nanti banyak bunyi pula. Eh, awak je nak merendah-rendahkan saya eh? Saya tahulah saya rendah. Eh, saya tak cakap apa-apa pun pasal awak tau. Awak seorang je ke ada haiwan ternakan? Saya pun ada lah. Okey, apa dia? Kedai anak, 3 ekor. Kedai Skippy, Caramel, Marvin. Awak punya kambing ada nama tak ada kan? Yelah. Nanti saya letaklah kambing saya semua nama-nama sedap-sedap, nama-nama orang putih. Okey? Saya letak name tag lagi. Awak, boleh tak ni? Saya nak pergi kandang kambing awak ni. Betul ke nak pergi ni? Betul. Betul? Bolehlah. Buat bunyi embat dulu. Buatlah, nak pergi tak nak pergi? Tak nak, tak payah. Alah, awak bolehlah.